Sekarang saya baru terima saya punya Android box saya order dari Android King. Jom kita buka. Oh. So kotak dia tak ada besar sangat, kecil je. Kalau compare dengan kita punya model ni. So sangat kecil je. Tak besar sangat. Ada warranty, full system check. Okay. Oh, kecil je benda ni. Dia pun setapak tangan je. Ada manual. Okay, ada manual. Sekejap lagi saya baca. Then okay, ni ada instruction, macam instruction. Oh, okay, ada instruction. Ini macam ini power cable. Okay. Dan kita ada remote. Ada HDMI cable. So jom kita pasang. Okay, so dalam bentuknya remote ni tak ada bateri, sebab saya tak ada bateri kat sini. So kita masukkan. Okay, so kita pasang cable sebentar. TV source. Oh, okay. Dia ambil masa juga kan, teman-teman. Oh, okay. Instruction ni dia ambil tahu pasal first start dari time zone. Okay, click adjust screen scale. Set date and time. Okay, kalau nak set date and time ni. Connect LAN kabel, okay, larangan. Okay, dekat sini dia nak kena ada ventilation dia. Ada sasangin jadi, kita pakai halatip je. Dah habis ni, wah, senang. Okay. So, sementara nak saya tengok satu-satu ni, kita skip dulu kan. Okay, sekarang ni saya dah berjaya set date and time. So, kita tengok apa lagi yang kena buat. Okay, kat sini dia boleh bersuruh sama ada connect dengan kabel ataupun wifi, saya dah buat. Okay, apa lagi? Mesti delete gallery setiap hari. Okay. Clear cache files. Okay, rasanya saya dah buat semua dah. Ada button mouse. Bila kalau kita tekan button mouse ni. Nanti button mouse ni. Bila kita keluar button mouse dekat atas tu. Okay, so kita klik-klik. Bawa dia akan keluar ni. Tengok dekat sini, saya punya speed wifi ni masih tak sampai ni sebab 1 MB. Tapi kita, cuba dulu. Okay, tak ada lah teruk sangat, tak ada lah sangat pun. Okay guys, sekarang ni dekat saya ada USB mouse. CBS boleh tengok ke? Restricted. So nampak dia boleh download. UZ Browser ni dia boleh download. Saiz dia pun tak besar, dia tak makan space. Berbanding dengan Chrome, Chrome sebenarnya makan lebih banyak space lah. Kalau UZ Browser ni tak ada banyak option, nanti kita dah set download. Kita tunjuk UZ Browser dah set download. Kita buka. Okay, so ni UZ Browser. So nampak UZ Browser ni dia ada banyak lah. Ada Facebook, ada Twitter, ada semua ni lah. Even ni ada shortcut lah. Shortcut untuk YouTube. Dan kita boleh tambah dekat sini. Okay. Saya nak login sebenarnya Facebook. So kita punya Facebook. Facebook ni kita boleh tukar dengan interface. Kalau dekat sini browser kita boleh tukar dengan interface. Ini mode handphone ataupun untuk mobile phone. Kita boleh tukar sebenarnya dekat setting dia. Jadi dekat setting ni kita boleh tukar kepada browsing setting. Kemudian kepada set preference. Others ni kita boleh tukar kepada desktop. Kalau jadi desktop jadi cantik sikit lah. Refresh. Okay, so dia akan jadi macam ni. So dia lebih cantik lah. Dia jadi white. Okay. So banyak lah yang kita boleh buat dengan ni. Contoh-contoh saya nak ambil background lah, tukar background lah. Tukar gambar ni. Gambar ni. Bagi full size.
and then kita save. Okay, where's the image? Yalah, jadi wallpaper dah contohnya. Voila. Okay. Kita siap. Okay, nak ambil siap. Ini gallery, kita boleh tukar dia jadi second sebagai wallpaper. Okay. Okay, so hasilnya jom kita tengok. Jadi kita keluar. Daripada easy browser ni kita keluar. Okay. Easy browser ni dia kalau nak keluar, lebih sama guna easy lah. Nampak tu. So, saya punya wall, screen wall. Okay, kalau you all nak layan movie, boleh buka ni. Okay, boleh tengok semua movie ada kat sini. Mana yang ada lah. Movie ni boleh download ataupun nak terus play pun tak apa. Boleh try tengok X-Men. Okay, so, kita nak main dekat video. Contoh ambil yang ni lah. Okay. So, video ni kita boleh control. Nak ambil quality macam mana. So, macam kalau saya yang pakai internet speed rendah ni, saya ambil je lah yang ni. Kalau kita punya speed 4 megabit second, yang laju sikit. Boleh ambil yang 720 ataupun 1080 ni. Yang quality HD ni lah. So, kena macam ambil masa sikit. Sebab ialah internet yang slow sikit. Okay, kita tengok dulu movie dia macam mana. Okay, quality gambar nak sobek. Boleh lah. Boleh tak terlalu sangat. Tak ada lah. Tak ada nampak macam tu tak sangat ke apa ke. Tak cantik je kan. Buffering pun tak ada buffering sangat kan. Okay, macam okay lah. Okay, gambar dia memang cantik. Sebab aku kita next kita tak bakal lagi buat stable lebih lah. Kita nak teruskan nanti line tu stabil. Okey. Icon tu kita boleh sosong dulu. Okey. Contoh. Okey. So simple saja. So contoh kalau kita nak access yang lain-lain tu, contoh kita nak buka nak dengar radio ke nak selain lain tu lah. Macam contoh nak apa? Nak buka office ke, nak buat kerja kan. Aku boleh buka juga kat sini. Dokumen ni sama. Dokumen kita. Dokumen baru. Ni spreadsheet, ni presentation, ni memo, whatever lah. Kalau orang jenis rajin buat kerja ni, dia boleh access benda dia punya Android box. So kita ada juga like share dekat sini. So boleh try guna. Tapi app ni kita kena download lah nama dia. Okay. Dan kalau kita nak dengar radio apa boleh juga. Dia sebiji macam kita punya phone. Yang ni. Mana? Okay. Ni contoh tunjukin radio. Contoh tunjukin radio. Kita nak dengar radio. Kita boleh lokal ada tak? Lokal radio. Okay, dah ada semua channel ni. Nak cari ada satu radio ni. Nak cari lambat tinggal FM ada tak? Oh, okay, ni ada. Kena ingat yang box ni dia ada limited punya size lah. Dan kalau nak main game yang sebesar, cari SD card. Dan SD card kena masuk sebab dia. Okay, nak pergi sebab sebab dia masuk SD card. Tapi lain 16GB ke 8GB ke so dalam ni nanti kita main game. So, simple. Itu sahaja video review saya. So, sampai jumpa lagi. Bye.